Eh, tak ada ngidung mana lah ni. Saya duk pun nak ngidung tak apa tak payah mana. Dia dengar dia, eh. Maka ni dia berubah kawan tu, apa benda hai kawan tu. Tak, boleh payah boleh lah. Mengetik dia lah. Haa, mengetik dia lah. Cepat dia menduk saya bantu dia tiup lah apa semua ada lah. Haa. Baca kanu, dia nak mulut sekali. Saya nak angin aja pak dia. Spear ke apa? Ya lah ke? Itu Bawalloh Kata Panjir ni Pak Tokdeh dia ngaji. Pak Tokdeh dia. Tapi tak lama lah dia. Dua tahun ke tiga tahun ke dia. Yang sekat. Anak duduk pernah padat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Bapak-bapak kita kan? Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala Al-qa'idatul khamisatu Al-hajatu tanzilu manzilata Al-darurati ammatan kana Au khassa Khassatan ay kanat Al-qa'idatul khamisah, kaedah yang kelima. Al-hajatu bila hajat, hajatlah, kehendak, hajat. Tanzilu menempati rakyat al-hajah manzilat ad-darurah, pada tempat menempati darurah. Hajat ni menempati sebagaimana darurah. Ammatan kanat umum adalah ia al-hajah. Au khassatan ay kanat ataupun khas lah ia al-hajah. Minal ula sabit daripada hak yang pertama. Kata ammatan kanat. Hajah umum ia. Masyru'iyyatul ijarah. Disyari'akan hukum hukum ijarah. Sewa menyewa. Di atas kereta hajat tu menepati darurah disyariatkan ijarah sewa mewa wal ja'alah atau wal ju'alah upah ngupah wal hawalati dan memindahkan hutan wanahwiha dan seumpamanya seumpama asalasahnya al ijarah wal ja'alah atau wal hawalah juwizat ala khilafil qiyafil qiyasil ula lima fil ula min wurudil aqdi ala manafi'a ma'dumatin juwizat diharuskan juwizat diharuskan iyo tiga saja. Ala khilafil qiyas di atas menyalahi qiyas. Di atas menyalahi qiyas. Lima fil ula bagi-bagai yang sabit pada yang pertama saja. Al-ijarah. Fil ula itu al-ijarah. Kepada lima fil ijarah. Fil ijarah ni. Min wurudil aqdi daripada datang akad. Ala mana fi'ah di atas manfaat-manfaat. Ma'dudatin yang tidak ada. Ay indal aqdi di waktu akad. Nah, itu sewa menyewa.
Wafis sani dan pada yang kedua. Ini kena pada kata al-hawalah, ja'alah. Ja'alah maknanya atas pada al-ula lah. Juwizat ala khilafil qiyasi lima fisaniyah. Apa dia ma fisaniyah? Minal juhalati daripada kejahilan. Maksudnya tak tahu qadar sebanyak mana. Tak tahu qadar. Dia maka disyarikan ja'alah. Ja'alah. Upah. Wa fisa lisati dan pada yang ketiga. Kena pada kata hawalah. Lima fil fisa ni ya. Fisa lisah. Bagi hak pada yang ketiga. Apa dia ma fisa lisah? Min ba'idaini bidaini. Daripada jual hutan dengan hutan. Nah, jual hutan, ambil hutan. Li umumil hajati ila zalika. Jadi kalau pada yang pertama min wurudil akdi ada manafi'il ma'lumah, wa fisani min juhalah, wa fisani min bai'id daini bidaini. Baik. Li umumil hajati ila zalika, kerana umum hajat ila zalika, zalika mazkur min as-salasah tadi. Wal hajatu iza amma, dan mula hajatu hajatun nas lah, mula hajat manusia ni. Iza ammat kan, apabila umum lah hajat, kanat adalah iya hajat hak umum ni, kad darurati seperti darurah. Seperti darurah. Jadi kalau darurah dibolehkan, hajat yang umum diboleh juga. Wa minha sengah daripadanya al-hajatul ammah. Hajatul ammah, hajat umumnya. Damanud daraki, jaminan terhadap hutang yang boleh diambil balik. Jaminan terhadap hutang yang diambil balik. Sengah daripada hajat ini, daman. Juwizah, diharuskan akan dia akan ad-darki. Damanud daraki ini. Ala khilafil qiyas, menyalahi qiyas lah. Bila? Kerana apa? Izil ba'i'un, kerana orang yang menjelah, menjual. Iza ba'a, apabila menjual ia. Milka nafsihi, milik dirinya. Ini al-ba'i'. Laisa ma'akhazahu minas samani dainan alaihi hatta yadmana. Laisa ma, tidaklah barang akhazahu yang ambil la ya al-ma'in hu akan dia akan ma. Kenapa dia ma akhazahu minas samani, daripada harga. Tidaklah barang hak dia ambil itu daripada harga hak dia ambil itu. Dainan alaihi huta alaihi alal ba'in, jadi hutang alih dan baik. Hatta hingga yadmana, hingga bahawa menjaminlah ia al-ba'i, menjaminlah ia al-ba'i. Lakin akan tetapi lihtiyajin nasi, kepada berhajatnya manusia. Ila mu'amalatiman, kepada muamalahkan akan mereka. La ya'rifunahu, yang tidak tahu la yang tidak tahu mereka itu annas. Hu akan dia akan mah. Wa la yu'manu, dan tidak diselamatkan. Khurujul mabi'i, keluar benda yang dijual. Mustahakkan ay mamlukan lighairihi, mustahak makna yang dimiliki, ay lighairihi, bagi orang lainnya. Maka dia sebab tu lah, sebab daripadanya jaminan, ada jaminan tadi. La yu'manu, tidak diselamatkan. Kurujul mabi, keluar mabi. Mustahakkan ay mamlukan lighairi, yang dimiliki, yang mustahak,
yang dimustak mana yang dimilikkan bagi orang lainnya. Wa min hasimah daripada hajah ammah lagi, mas'alatus silhi, masalah mudah beliau. Maka sulhi, silhi, masalah mudah beliau. Wa ibahatin nazari, masalah harus tengok nazari-nazari lil mar'ah lah, masalah harus tengok perempuan. Nil mu'amalati kerana mu'amalah, wa nahwiha dan seumpama mu'amalah, wa ghairi zalika, dan selain daripada itu, zalika maskut lah, mu'amalah wa nahwiha ni lah. Masalah muda belia dan harus tengok perempuan kerana mu'amalah dan lain lagi. Wa minas saniyah, dan daripada yang kedua, makna hajah khassah, hajah khassah. Tatbibul ina'i bil fiddah, menampalkan ina' bekah ni dengan emah, bizzahabil wal fiddah, dengan perak, emah perak lah, bizzahabi wal fiddah, dengan perak, menampalkan bekah dengan perak, ataupun menampalkan bekah dengan emah. Di sini menampalkan bekah dengan perak. Ya juzu, ialah harus lah ia tatbik ni, lil hajati kerana hajat, kerana hajat lah. Sebab tapang kau ni dia tahan lama. Wala yu'tabaru al-ajzu an ghairi al-fiddah, tidak dibuat kira, tidak dibuat iktibar lemah an ghairi al-fiddah, daripada selain daripada perak. Ha, tidak iktibar. Li'annahu yubihu aslal ina', li'annahu kerana maksudnya tatbik ni, yubihu maharuslah ia, ia tatbik ni, aslan ina' akan asal bagi bekah, minan nakdaini daripada dua nakak, nakdaini daripada dua nakak, mah begok lah, qad'an sama sekali, semata-mata, sama sekali lah. Balil al-muradu, bahkan yang dikendaki ay bil hajati, dengan hajatnya, masalah buat tapa ni, al-a'radu al-muta'alliqatu, ialah tujuan-tujuan yang bergantung bitatbik, dengan menampung siwat tazyin, selain daripada apa tazyin, berhias. Selain ini, gogok ni nak tapu, bukan nak gogok, agak pandai nak beriah. Dia dia boleh murah hajatnya dengan tatbik ni, kerana tujuannya ia bergantung dengan tatbik ini ialah nak tapung bila bekah tadi, bekas sifat tazyi ini selain daripada beriah. Beriah tak boleh lah, nak comel. Mana contohnya? Contoh kata gharak apa nama murak dengan hajat ini, tujuan yang kait dengan nampak ni, ka islahi mawdi'il kasri, seperti membaiki tempat yang pecah. Wasyaddi, seperti mengikat. Wattawassuki, dan untuk mengkuatkan. Hati yang guna fiddah tu, jadi kuat tu, dia tak gaduh itu, dia tak kalah. Wa minha singah daripadanya, wa minha singah daripadanya, daripada hajatun khassah lah,
Al-aklu makan. Al-aklu makan. Min ghanimati fi daril harbi, daripada harta ghanimah pada kampung kapi harbi. Maka ambil daripada harta ghanimah pada kampung harbi. Jaizun ialah harus. Nil hajati kerana hajat. Boleh makan harta ghanimah tadi pada kampung harbi lah, kampung kapi. Wala yushtaratu lil akli alla yakuna ma'hu ghairu. Tidak disyaratkan bagi makan tadi, tak disyarat apa? Alla yakunu ma'al, bahawa adalah ma'ahu ma'al akin, serta orang makan ni ghairuhu, ada orang lainnya lain pada akin, tak disyarat. So, orang pun tak apa. Tambihu, ini satu penjagaan. Minal muskili, setengah daripada perkara yang miskin, qawlul minhaj, ialah perkataan minhaj lin Nawawi lah, perkataan kita minhaj bagi Imam Nawawi. Apa dia? Apa dia kata? Wajubahun nazaru li ta'limi, harus melihat ayil mar'ah lah, li ta'limi, kerana nak mengajar. Jadi satu kemiskinan perkataan min hak bagi Imam Nawawi, dia kata harus nazar ta'lim ma'a qawlihim, serta perkataan mereka al-fuqaha fi sadaqi, pada mah kahwin. Pada mah kahwin. Baik. Walau asdaqaha, maka dan jikalau buat mah kahwin lah, ia ya zau ha akan zaujah. Buat mah kahwin ta'lim al-Quran, mengajar Quran. Jadi dia buat mah kahwin dengan mengajar Quran. Wa tallaqa qablah, maka tolaklah ia ya zau akan zaujah dia, qablahu, sebelumnya, sebelum ta'lim al-Quran. Jadi buat akad mah kahwin mengajar Quran, dia cerai sebelum daripada ajar. Ta'azzara ta'limu, teruzulah mengajarnya zau. Mengajar Quran dia teruzulah. Tak ada gambar dah dia tolak. Fil asahi pada kahwin yang asah. Fil asahi pada kahwin yang asah. Baik. Wa ajab as-Subki, menjawablah oleh Subki kaitan dengan kemiskinan tadi lah. Kata miskin, kata minhak ni, dia kata bi annahu, bahawasanya ya Subki, bi annahu, bahasanya yang ta'lim al-Quran innama ta'azzara, hanya sutul uzulah ia ta'lim al-Quran, kata Subki. Bapa? Lianna al-Quran, kerana maksudnya Quran. Wa in amkana tansifuhu, jika mungkinlah oleh membahaginya Quran, boleh membahaginya Quran, min jihatil huruf, daripada pihak huruf-huruf, wal kalimat, dan kalimah-kalimah. Di annal Quran, jenis Quran, wa in amkana, dan sekalipun kalau mungkinlah boleh membahaginya Quran, min jihatil huruf, daripada huruf-huruf Quran, wan kalimah, dan kalimah-kalimah Quran, sekalipun boleh, lakinnahu, akan tetapinya Quran, yakhtalifu, bersalahalah Quran ni, suhulatan nisbah mudah, wa su'ubatan nisbah payah. Dia ada payah mudah. Dia ada payah mudah, kata dia. Hal dia kata tak uzur ni.
Wa taba'ahu mengikut akad, mengikutlah ia, ia asnawi hu akan dia akan as-subki fil muhimmati dalam kitab muhimmah. Kitab muhimmah bagi Imam Asnawi ia mengikut bagi subki. Wa qala, maka berkatalah ia asnawi, di annal qiyamah, dia kata ta'azzara juga, di annal qiyamah rasanya berdiri qiyamah, qiyamah zawji, berdiri zaw, bangun zaw, bangkit zaw, bita'limi nisbin, nisbin musya'in, dengan mengajarkan separuh musya'in yang melengkapi, separuh Quran yang melengkapi. La yumkinu, tidak mungkinlah ia, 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 ia ta'limul Quran, tak mungkin. Kalau bangkit zauq mengajar separuh daripada Quran yang melengkapi, yang merangkumi, tidak mungkinlah ia ta'limul Quran. Jadi wal qawlu bi isbi bi istihqaqi nisbil mu'ayyin, nisbin mu'ayyanin. Wal qawlu, ada satu pendapat pula kata bi istihqaqi, dengan patis milis bi istihqaqil ta'lim, dengan patut, dengan layak mengajar, fi nasbin mu'ayyanin, pada separuh Quran yang ditentukan. Tahakkumu wal qawlu, mula perkataan, kata bicih qaqin nasbil mu'ayyani, patutlah mengajar ni separuh yang ditentukan. Qawlu tadi tahakkum, menghukumlah ia, ia qaw tadi, mengada-ngadakan hukum, ia qaw tadi, ha, dia buat-buat hukum, mengada-ngadakan hukum, la dalila alaihi, yang tidak ada dalil lah alaihi alal qaw tadi, ha, yang tidak ada dalil lah, tak ada dalil lah, ya, ya, qaw, ha, dia kata patut menghajar tadi. Wa yu'addi, dan membawa lah ia, ia qaw, ila ila tana tana taza'i, kepada ila niza'i, kepada perbalahan, ila niza'i, kepada perbalahan, pertikaian perbalahan. Nak tentu faham. Fa inna suratan al-wahidah, ini elak dia, kerana sesungguhnya surah yang satu, surah tu mukhtalifatul ayati, bersalahan ayat-ayat, tak serupa, fituli pada panjang, wal qisari dan pada pendek, was su'ubati dan payah, was sufulati dan mudah. Mudah, jadi kita nak buat talih apabila mudah, fata ayyanal badalu, maka tertentulah gantiah, ganti. Dan badan ta'limi Quran bisa mani misli, dengan harga yang seumpama, tertentulah ganti. Mengajar Quran tadi, hak kata buat mahkamah mengajar Quran tadi, diganti dengan bisamani misli. Ta'ayyan badalu, badalu ta'limi Quran bisamani mislin, dengan hakka seumpama. Walau talaqa ba'da dukuli, jika talak la izaw selepas dukul, wal mustahakku ba'da dukul, maka hak mustahak selepas dukul tadi terhadap suami, ta'limul kulli, kullil Quran, mengajarkan semua Quran. Hak tadi masalah ya talak sebelum ta'lim. Lepas pada fata'ayyana ba'da, tinggal wa'turidha, habis kat dia
wa'turidah, diiktirakan hazal jawab, ini jawab maqalah Asnawi. Kau ke kritik jawapan Asnawi tadi. Kritik lagu mana? Bi annahu khassun bitalaq, bi annahu wa'usanya hazal jawab ni khassun bitalaq, tertentu dengan talak, tertentu dengan talak qablad dukhuli, sebelum dukhul tu. Ha, kata hai Asnawi jawab ni talak sebelum dukhul, betul lah. Wa qala sarahu bi ta'azzuri ta'lim, sesungguhnya mensarah mereka ini, wal hasil sungguhnya telah mensarah mereka fuqaha bi ta'azzuri ta'limi, ta'limi Quran, dengan uzur mengajar Quran. Sedangkan fuqaha-fuqaha kata teruzur mengajar Quran. Jadi hak dia kata tu khasun bitalah. Walau talaqa ba'da dukhul, maka talaqlah selepas dukhul, wal mustahaqqu ba'da, maka mula perkara yang mustahak, yang sepatut, yang di, yang yang layak ba'da dukhul, ta'limul kulli, kulli al-Quran, mengajar semua Quran. Wa ajaba syaikhul al-imam Jalaluddin al-Mahalli fi syarh al-Minhaj. Menjawab Syekh Imam Jalaluddin al-Mahalli dalam syarah Minhaj. Dia jawab lagi, bi anna ma zakarahu an-Nawawi min ibadati an-nazari lit-ta'limi tafarrada bihi wa huwa khassun bil amradi. Bi anna ma sunyabaga hukum zakarahu yang menyebut akannya akama An-Nawawi al-Nawawi, kenapa dia mazakarahu min ibahati nazari li ta'lim, daripada harus tengok perempuan kerana mengajar. Ha, dia kata mengajar adalah ia tafarrada, bersendirianlah ia, ia Nawawi bihi, dengannya, dengan makna hukum dia seorang ya. Wahua itu ma tadi khassun, tertentu. Wa itu huwa itu ma, ma zakarada khassun, tertentu. Bil amradi, dengan muda beliau, dengan muda beliau, budak laki-laki yang muda beliau lah. Budak laki muda beliau sebab katina juga lamma hurriman nazaru ilaihi mutlaqan, tatkala diharamkan nazar ilaihi ilal amra mutlaqan semata-mata. Liannahu kana al amra lamma, tatkala diharamkan nazar ilaihi padanya, kepada amra mutlaqan semata-mata. Walau bila syahwi, walaupun tanpa syahwat sekalipun, tak boleh juga. Walau bila syahwatin, tanpa syahwat. Jadi ustushira an yurada alaihi anna al-amrada yahtaju ila mukhalasati rijali wa lit-ta'lim. Ustushira, diketahuikah an yurada alaihi, bahawa didatangkan alaihi ala Nawawi annal amrada, rasanya muda beliau ni yahtaju, berhajatlah ia amrah ila mukhalasati rijali, kepada bercampur dengan lelaki-lelaki lain
Li ta'limi, kerana nak mengajar. Jadi dengan hamma zakarahu tadi, dengan hamma zakarahu nawawi tadi, jadi dijawabkan oleh Syekh Ibn Sina, dia kata ma zakarahu min ibahadi nazari ni, makna Imam Nawawi kata, jawab ke Syekh Ibn Jalaluddin, kata khasum bil amra, khasum bil amra. Jadi dengan jawapan Syekh Ibn Jalaluddin ni, diketahuikan bahawa didatangkan ala Nawawi anna al-amra yahtaju ila mukhalisati rijali, perlulah amra tadi ila mukhalisati rijal, kepada bercampur dengan laki-laki yang lain, laki-laki ni ta'lim, kerana nak mengajar dia. Tak boleh bersendirian, kena nak mengajar dia. Wa yashukku alaihi, dan payahlah alaihi alal imra', kalulah kena bersama lelaki, jadi payah alal imra', alijti jabu, oleh memakai hijab. Wa tasatturu, dan penutup. Jadi satu kepayahanlah alal imra' ni, di atas pakai hijab, di atas pakai penutup, sebab orang lelaki. Wa ma zada salafu, kita tengok, sentiasalah salafus salih wal ulama dan ulama ala mukhalafatil murdi, di atas bercampur dengan segala amrah. Jadi ulama-ulama salih, salafus salih dan ulama-ulama capu dengan bunda belia ni. Wa majalasatihim, dan majlis-majlis mereka itu, ala majalasihim, di atas majlis-majlis mereka itu, al-murdi, wa ta'limihim, dan mengajar mereka itu, al-murdi, dia mengajar masuk dalam majlis buat dia. Maka apabila sentiasa salafus salih ulama ni buat kerja ni, fastusniyan nazari li ta'limi, maka dikecualikan nazar tengok tadi, li ta'limi, bagi nak mengajar, lizalika, kerana dia mikir itu. Lizalika mikir itu mana? Ya syukku alaihi al-ihtijabu, payuh di atas ni pakai hijab gabu, susah. Susah, maka bolehlah mengajar tadi. Itu masalah imra', amra'. Wa amman mar'atu, ada pun orang perempuan pula, fala tahtaju ila ta'lim, tidak perlulah ia kepada ta'lim, mengajar. Kahtiyajil amri, seperti perlunya al-amradi, hak muda belia. Seperti mengajak al-amra, dengan makna jadi orang perempuan tak berhajat pada ta'lim seperti mana berhajatnya imra', dengan bahawa dia bercampur gaul dengan laki-laki. Orang perempuan tak boleh lagu tu, amra' boleh lah, kata dia. Jadi kalau ada suami, suami dia lah, perempuannya, sama-sama perempuan, bercampurnya dengan laki-laki tak boleh. Wa ammal wajibatu, ada pun perempuan yang wajib. Ada pun perempuan yang wajib, yang wajib makna mempelajari ilmu fardhain, kalau kita kata mempelajari ilmu wajib, mempelajari ilmu fardhain ini wajiblah.
Fala ta'dumu man ya'allimuha iyyaha. Maka tidak jadi payah. Man tidak payahlah oleh mereka, tak jadi payahlah mereka. Yu'allimuha yang mengajari, mengajarilah ya man ha akan dia ha iyyaha. Ha akan dia akan al-wajibah. Iyyaha akannya ni taukid pada ha ni. Iyyaha akannya akan wajibah. Jadi kalau perempuan nak mengaji perdu'ai, al-wajibah nak pelajari perdu'ai tadi, tak payah orang mereka yang nak mengajar dia. Tak jadi payah lah. Mereka yang mengajar akan dia. Kenapa dia mah? Min mahramin daripada mahram dia. Au zaujin daripada suami. Au rihi atas lainnya, lain zauj mahram. Min warai hijabin daripada belakang dinding. Tak ada rahak pun. Tak rahak. Tak rahak mereka nak ngajar dia daripada mahram ini daripada belakang dinding. Sebelah tabi. Tak jadi masalah. Wa kana syaikhuna qadil qudah. Dan adalah guru kami qadil qudah. Syarafuddin al-Manawi. Ya'ba engganglah ia syaikhuna hazal jawab akan ini jawab tak diterima ini jawab ya kan tak jawab wa yaqulu dan berkatalah ia syaikhuna bi umumil ibahati lil mar'ati aidan dengan umum harus bagi perempuan tengok bagi perempuan boleh kena ditahlil juga. Wa yujibu dan menjawablah ya syaikhuna an mas'alati sadaqi daripada masalah isi kahwin hari bangkit tadi. Dia jawab mana? Bi anna al-mutallaqah maksudnya perempuan yang ditolak imtaddat ilaiha berpanjanganlah kepadanya mutlaqah atma'u segala keinginan-keinginan. Apa? Fanasaba alla yu'zana fin nazari ilaiha. Maka bernasabahlah oleh bahawa tidak diizinkan. Fin nazari. Pada menengok. Ilaiha ilal mutlaq. Bernasabahlah. Tak boleh. Tak diberi kebebasan tengok ni. Bikhilafi ghairiha. Bersalahan dengan orang yang lainnya. Mutlaq. Wa tahqiq wal hukm at-taqin mula hukum yang tahqiqnya hak ceraknya ma qala syaikhul jalaluddin bagaimana hukum yang berkata oleh syekh jalaluddin hak itulah hak cerak kata dia kata pengarang kita wa qad asyara ila nahwi ma qala subki sesungguhnya isyaratlah ia jalaluddin syekh jalaluddin ila nahwi ma qala kepada seumpama bagaimana berkata kepada ahli subki faqala maka berkata la jalaluddin kata mana qad kasyafat qad kasyaftu kutuban mazhabi sesungguhnya aku buka kitab-kitab mazhab banyak kitab-kitab dalam mazhab ni aku buka fa inna ma yazharu minha ini hak tahqiq dia kata hanya sungguhnya zahir minha min kutubin mazhab ni aku buka ni jawazun nazari nazari al-mar'ah harus tengok perempuan li ta'limi kerana nak mengajar boleh jadi kalau penutup dia ni boleh dia kata nak mengajar boleh tengok perempuan kerana nak mengajar pun harus-harus ni fima pada barang yajibu ya wajib ta'allumuhu belajarnya yang perempuan wa ta'limuhu dan wajib mengajarnya yang wajiblah mengajarnya nyemak belajarnya nyemak wa ta'limuhu dan mengajarnya nyemak gitu dia kata harus tengok bukan taklim pun benda hak dia belajar tu benda hak wajib ke tak wajib
Hak dia mengajar tu wajib ke tak wajib? Contoh kan Al-Fatihah, mengajar Al-Fatihah memang ha, ni rupa semaya Al-Fatihah. Wa ma yata'ayyanu, dan barang yang jadi, yang jadi perduai. Ada barang jadi perduai mana? Minan sana'i'i, daripada pertukangnya barang yang yata'ayyanu, yang tertentu, yang ditakyinkan. Kemudian mana ta'ayyanu ni? Minan sana'i'i, daripada pertukangnya, daripada pertukangnya. Jadi saya kata harus tadi nazar di ta'lim fima yajibu, harus tadi bisyarti ta'azzuri, dengan syarat teruzur min wara'i hijabin, daripada ada belakang dinding. Ha, kalau ada belakang dinding, belakang dinding lah. Kalau tidak kan, cara terbuka, ha, boleh tengok. Tapi fima yajibu ta'allumuhu wa ta'limuhu. Ni kata Syekh Jalaluddin. Tadi dia buka kitab kita. Kalau dia berlaku zaman kita pun siapa gawa habis. Siapa gawa habis. Masih kata. Oh, kata tak kata macam-macam. Habis, siapa gawa habis. Kena ke buat Taliban. Taliban tak boleh tengok dia. Boleh ke dia terasing lalu. Mutirah tadi. Itu ma yajibu. Ma yajibu, saya kata dia buat. Boleh ke dia? Kalau puan kena pakai hijab belakang. Itu dia. Itu hak sebenarnya. Al-Qa'ni datuk Allah. Ada lagi? Oh, pernah mata. Maksudnya dah sahaja dah sini. Wa amma ghairu zalika, ada pun hak selain daripada zalika, zika ma yajibu. Tanda-tanda. Selain daripada ma yajibu. Fa inna kalamuhum, maksudnya kata maksud al-fuqaha, yaqtadi al-man'a, menghendaki dia akan teguh. Lain teguh, lagi. Summa istashhada bil mazkur, kemudian tashhadah. Kemudian buat syahid lah ia. Jalaluddin buat syahid, buat misal, buat syahid lah ia, ia, ia. Okay? Bil mazkur, dengan perkara hadis sebut tadi. Fis sadaki, fis sadaki, fi masalah tis sadak, pada masalah isi kahwin tadi. Ini kata, kata Syekh Jalaluddin. Al-qa'idatu sadisatu al-adatu muhakkamatun ay fil hukmi. Ada dihukumkan pada hukum. Hukum adat. A'udzubillahi minasyaitan. Kau cakap apa? Fir'aun. Atah. Fir'aun setengah daripada bala yang umum itu wabak. Wabak ni lah ni, wabak. Dan arti wabak itu yang banyak mati dengan sebab muntah, muntah ceroh, muntah ceroh, bukan tak. Ni wabak. Wabak ni kematian ramah dengan sebab mutah ceroh, ceret-beret, bukan ta'un. Mutah ceroh, bukan ta'un. Kerana diambil
Sebab apa dia kata wabak ni terkuat tak? Kerana diambil daripada kata ulama. Kata ulama kah kata ulama kubak. Pada kata ulama kawaba iwa ta'un. Arak tu. Arak tu. Dia ambil pada kata ulama kawaba iwa ta'un ni. Maka ini menghukumkan berlainannya. Nyo ta'un. Maka ini kata ulama ni. Kawaba ita'un yang atas kata. Maka ini kata ulama ni menghukumkan berlainan. Beza lah wabak lain, ta'un lain. Kata wabak ni penyakit berjakit. Kalau bahasa kita kat penyakit berjakit. Dan apa kematiannya dengan dia ramah. Ramah wabak lah. Dan setengahnya ta'un. Dan setengahnya qahtun. Qahtun iaitu kemarau. Tiada hujah. Dan setengahnya nyo daripada bala yang umum ni ta'un. Dan setengahnya qahtun kemarau tiada hujah. Bala juga. Ada orang kata lepas wabak ni kemarau panjang. Kita tengok lah. Tapi wabak tak habis lagi ni, duk hujah lagi. Nanti tengok. Dan seumpamanya, seumpama kata kemarau tak ada hujan. Dan seumpamanya, tiada datang lebak. Lebak ke dia? Ho ke? Setengahnya kostum. Kemarau tiada hujah. Dan seumpamanya, seumpama kata tiada hujah ni, tiada datang lebat. Tau tu. Tak lebat, hujah tak lebat. Kemarau juga. Sikit-sikit. Itu seumpama. Tak ada hujah. Dan dituntut kunut pula. Dituntutkan kita baca kunut pula juga kerana sangat mahal. Mahal ke dia? Mahal dia? Semahal-mahal. Mahal barang. Profitola ni. Barang mendadak sangat tu. Kali ganda. Kereta tolak 99 ni 100 lebih. Kereta tolak. Kereta tak tolak. Saya dah kaya. Kereta tolak. 90 lebih jadi 100 lebih. Allah Allah. Boleh baca kunut jamin bertenuh dah kita ni. Kerana ia sangat mahal ni. Jumlah daripada bala jua. Jumlah daripada bala jua. Makna bala yang turun. Allah Ta'ala turun kita. Bagai mahal ni bala. Masya Allah. Banyaknya bala manusia. Patasi banyak bala. Buat judi. Geting halilah. Ya, buat judi. Buat agak. Tak yang marah tu kali. Lama dah duduk tapak. Besar tu. Benda besar tu. Nak kata boleh mana? Dan nak kata ini lah benar. Oh, bukan ijtihadi. Nas. Tapi manusia tak khabar dia. Tak kasi apa tak ada. Salah. Tak salah mana ya. Benda hak tahan larang
Tak tahu sebenarnya lama mana dia dah ada. Dia buat mudah-mudah pula. Dan setengah daripadanya, bala yang umum ni, jatuh berperan di dalam negeri. Berlaku huru hara, perang dalam negeri. Bala juga. Bala juga. Semua kata saya berlaku tu. Tapi perang. Ha, hujur dalam negara kita ni. Tak ada lagi terhejar lagi lah ni. Ini sekarang ni agak perang-perang bagi negara kita. Kalau perang negara kita ni lagi lah mana? Sekarang ni orang negara dia mari sini. Mari sini. Mari Malaysia. Mari Malaysia. Pak perang pak kita. Nak lagi lah ke mana? Mati kaki lah jawab dia. Far'un. Disyaratkan sah sujud itu adalah ia sujud atas satu di atas sujud atas suatu yang tiada bergerak suatu tu dengan geraknya gerak seorang. Ha, itu sah lah. Disyaratkan sah sujud itu adalah ia syaratnya adalah ia ia seorang sujud atas suatu suatu mana sifat suatu yang tiada bergerak tak bergerak sesuatu dengan geraknya gerak seorang. Sah sujud seorang. Maka jika sujud ia seorang atas sesuatu yang ia ia seorang tanggung. Hak dia bawa, hak dia tanggung, ia bergerak dengan geraknya seorang. Tiada sah sembahyangnya. Sebab tak sah sujud. Dan murak dengan gerak itu, maksud dengan gerak itu, hak kata tadi. Dengan PE, dengan PE lah, dengan perbuatan, dengan PE. Tiada mengapa bergerak dengan takdir pada takdir, dengan takdir. Bagaimana gerak dengan takdir? Gerak dengan takdir, pada takdir mana pada hukum ya lah, pada hukum dia kata gerak. Seperti muqtada kalam Syekh Ibn Hajar, menghendakilah oleh kalam Syekh Ibn Hajar, atau bergerak dengan takdir atas barang yang dirajah, atau bergerak dengan takdiri, takdiri, atau bergerak dengan takdiri, atau bergerak dengan takdir. Tadi bergerak dengan takdir, ini takdiri, atau bergerak dengan takdiri atas barang keterangan yang dirajihkan dia akan bagi oleh Syekh Ramli. Syekh Ramli bergerak dengan takdiri. Yang bahasakan takdir, yang bahasakan hukum. Intaha halabi. Maka atas kalam Syekh Ramli, kata Syekh Ramli tak mengapa bergerak di atas takdir. Jikalau ada ia semaya, duduk ia sujud atas suatu yang ditanggungnya, tiada bergerak dengan geraknya. Tetapi jika ia berdiri nescaya bergerak, tiada sah semaya. Ini di atas kata Syekh Ramli. Semaya duduk, semaya jika ada ia semaya duduk, ia sujud di atas suatu yang ditanggungnya, tiada bergerak. Tetapi jika ia berdiri, nescaya bergerak, tiada sah semaya. Jika ia sujud atasnya, atas suatu tadi, dengan sengaja. Atas semaya. Lagi diketahui. Diketahuinya, insyaAllah. Kata, tak boleh ini. Atas semaya. Dan pada Syekh Ibn Hajar,
Dan Syekhul Islam Zakaria Ansari memadai sembahyangnya, sah sembahyang dia. Walaupun kali dia berdiri bergerak, oleh kerana dia sembahyang duduk, kata Syekh Ibn Hajar, sah sembahyang dia. Sebenarnya dia kata tak sah. Ha, lagu ni buat cara takdir dia. Masalah tiada sah sujud di atas tangannya seorang kerana diambil daripada tasbih. Kerana diambil daripada tasbih di dalam rau dan syarahnya dengan katanya tiada harus pada sujud di atas sesuatu yang bergerak daripada pakaian dan geraknya dengan geraknya, berdirinya dan duduknya. Kerana ia seperti sukun intaha. Masalah tiada sah sujud tadi. Tiada sah sujud di atas tangannya seorang. Tak sah sujud di atas tangan dia. Tak sah ni kerana diambil. Kerana dipahal, diambil daripada tasbih. Pada tasbih, pada menyerupakan. Pada tasbih. Kerana diambil daripada tasbih menyerupa di dalam rauk dan syarahnya rauk. Diambil dengan katanya. Dengan katanya. Tiada harus ia seorang sujud di atas sesuatu yang bergerak daripada pakaiannya. Menyerupai tangan tadi kan. Diambil daripada menyerupai yang tersebut dalam rauk dan syarahnya dengan katanya tiada harus sujud di atas sesuatu yang bergerak daripada pakaian. Sujud sesuatu yang bergerak daripada pakaian dengan geraknya seorang. Dengan geraknya, gerak seorang. Geraknya, gerak seorang. Mana berdirinya, duduknya. Itu pada gerak. Dengan geraknya seorang, iaitu dirinya seorang dan duduknya duduk seorang. Kerana ia seorang seperti sukun. Sukunya. Nampak enam. Kerana ia pakaian ni. Kerana ia pakaian seperti sukunya suku seorang. Gitu. Sukunya suku seorang. Sukun boleh baca dia dapat enam. Dia. Kalau tak nampak. Intah habislah katanya. Rauh. Dan keluar dengan kata kata mutasil itu. Dan keluar dengan kata mutasil benda yang berhubung. Mutasil yang berhubung. Benda yang berhubung. Keluar dengan kata mutasil itu. Yang mempasir yang bercegah. Benda yang bercegah. Tinggal hak mutasir, ambil hak cegah. Daripadanya, daripada seorang. Keluar dengan kata mutasir, kita ambilnya yang mempasir daripada seorang. Seperti sapu tangan, hak itu mempasir seorang. Hak ada pada dia. Ya. Sapu tangan. Seperti sapu tangan ia seorang bawa. Maka tak kala ia hendak sujud, dihantarkan, diletakkan sapu tangan itu. Dan tak kala selesai daripada sujud, maka diambil
Nescaya tiada memberi mudarat. Nescaya tiada beri mudarat. Tak apa tu. Sebab imam pasir daripada musalli. Okay. Demikian lagi jika ia sejaduh. Jika ia seorang semaya atas atas bumi. Dia berkini ini atas buai. Atas buai. Buai. Ndu, ndu. Buai. Semaya atas buai. Atas ndu. Ndu, ndu. Ini banyak-banyak kan. Pasir ndu ni. Ndu sepuluh raga. Ndu sepuluh kati. Macam-macam lah ni tu. Aku gerok atas juga. Maka bergerok-gerok lah iyo. Iyo seorang. Dengan geroknya. Bergerok-gerok lah iyo. Iyo, iyo. Buai tadi. Dengan geroknya, gerok seorang. Abang seorang kata gerok, geroklah buaya ni. Maka tiada memberi mudarat ia. Ia seorang sujud atasnya, di atas buai. No tadi, tak apa. Masalah, tiada wajib menekan segala anggota yang tujuh. Melainkan dahi jua. Dahi kena tekan. Hal lain tak wajib tekan. Khilaf bagi Syekhul Islam Zakaria Ansari. Dia katakan mewajibkan ditekankan kepada segala anggota yang lain daripada dahi anggota. Sujud je lah. Kalau tekan berlaku dia kata. Seperti tekan ni seperti dahi juga. Juga. Kata dia. Maka atas kata kebanyakan ulama. Di atas kata kebanyakan ulama. Sebab wajib ditekankan dahi atau tiada. Tiada tekan ni. Pada segala anggota. Sebab wajib ditekankan dahi atau tiada pada segala anggota yang lain ni. Kerana dahi itu asalnya. Asal. Dahi. Sebab kita sembahyang tak dahi dulu. Kerana dahi itu asalnya. Dan yang tinggal daripada segala kata itu. Dan yang tinggal daripada segala itu. Seperti yang mengikut baginya bagi asal. Bagi dahi. Orang lain itu ikut. Jadi dia lah asal. Dia lah pala. Ya. Tak tu kena tegak dia tu. Kena berat pala. Berat pala. Stabil lah. Hak mengikut ni. Masalah. Oh, lewat. Allah. Yang sama. Terima kasih.